Presiden PKR Anwar Ibrahim memberitahu beliau telah bertemu Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad selama kira-kira 30 minit hari ini. Menurut Anwar, beliau menjelaskan kepada Perdana Menteri konteks persoalannya mengenai bagaimana Latifah Koya dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya baru SPRM. Pada hantaran di laman Facebooknya, Anwar berkata kedua-duanya bersetuju rasuah yang dilakukan sama ada oleh Pentadbiran Pakatan Harapan atau Barisan Nasional akan dapat ditangani dengan lebih cekap di bawah kepimpinan Latifah. Saya menjelaskan konteks persoalan mengenai pelantikan Latifah Koya sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah atau SPRM. Saya juga memaklumkan kepada Dr. Mahathir, jawatan kuasa pilihan khas Parlimen mengutuskan surat untuk bertemunya, kata MP Pon Dickson pada hantaran di Facebook hari ini. Jumaat lepas, Anwar meminta Perdana Menteri menjelaskan mengapa pelantikan Ketua SPRM tidak memenuhi proses yang digariskan dalam manifesto PRU14 Pakatan Harapan. Perkara 14 manifesto itu antara lainnya menjanjikan Pentadbiran Pakatan Harapan akan memastikan supaya pelantikan Ketua Pesuruhjaya SPRM akan menjadi tumpuan utama oleh Parlimen. Walau bagaimanapun, pengerusi jawatan kuasa pilihan khas Parlimen mengenai pelantikan jawatan utama Perkhidmatan Awam, William Leong, menegaskan pihak legislatif tidak sepatutnya mengganggu proses eksekutif untuk memastikan pemisahan kuasa. Anwar berkata isu lain yang dibincangkan dengan Mahathir termasuklah hal ehwal hubungan antarabangsa